Hi guys, welcome back to the GI Anu. Okay, so korang bersama saya and Mak Ganu here. So hari ni a little bit letih. Mak Ganu kejap dua. Letih sikit hari ni. Letih-letih pun disebabkan dia dah 1M followers. Ramai yang suruh saya, dia claim hadiah dengan saya. And now kita akan pergi IOI dan dia akan claim lah hadiah tu untuk 1M followers tu. Okay, jadi hadiah dia roti boy. Kita boleh apa je, benda-benda tu tak adalah tu sangat, tu tuju je untuk bini saya ni. Satu hadiah je kan, ke banyak, satu je claim kan? Banyak. Claim satu je, belanja lebih. Sampai dia berharga satu. Baik, mampu ke aku? Waktu jual pula tanah-tanah. Tu pun tak ada tanah nak jual. Okeylah guys, jom kita gerak goi ai tengoklah hadiah apa yang dia nak claim ni. Ha, mana tahu. Tak tahu lah, tengok je lagi. Jom. Hi guys, welcome back to the channel. Ai ane. Okey, so kita nak tanya. Okay guys, kita dah sampai dekat IOI Mall. Okay, jadi sekarang ni awak nak apa dulu? First thing first. Makan dulu ke? Saya takut makan nanti malah nak jalan. Lepas tu, lapar dulu. Dah lewat dah guys. Kita orang tak makan lagi dah hari ni saja. Sebab dia. Wow. Tak boleh wow ni. Sini tak boleh wow guys. Barang rumah dah penuh. Jadi apa yang tak ada lah benda tu. Cepatlah, ni untuk awak bukan untuk rumah. Saya. Makan dulu, kita makan dulu, Okey, makan dulu. Ha. Kita makanlah. Mana? Mana? Serius? Ha. Okey, jom. A few minutes later. Alright guys, kita dah sampai makan dekat Tangram IOI. Ada Tangram lah sini, saya pun tahu. Dia pun excited gila dengan Tangram. Jom. Kita pusing. Alright, inilah Tangram IOI. Memang suka makan Tangram je ke? Yalah. Kat sini lagi banyak lah menu dia. Ya ke? Ada steak. Kat sana tak ada. Kat sana tak ada? Ada. Mi kari pun ada, seafood ada. Wah, ya ke? Lepas tu okey. Saya ikut perintah awak. Awak nak makan apa? Just cakap sahaja saya korang order semua tak? Wow! Tapi kena habiskan tau. Kena habiskan. Kalau tak, saya mengamuk. Mi kari. Mak nak rasa kan? Tak, sebab di seafood tu tak boleh makan juga. Terpegang. Okey, jadi kita order dulu. Saya makan apa-apa je lah. Nasi lemak je saya kot. Nasi lemak? Haa. Aku nak makan daging. Oh, banyak banyak. Memang nak makan daging saja je. Saya bagi tahu diorang makan nasi lemak. Baby, saya dah rasa dah nak makan makanan awak. Okey, jadi pizza. Dia nak pizza guys. Pizza satu. Kita order untuk dia. Jangan risau. Oh, mana somu ni? Nak makan so-so je. Tak boleh banyak-banyak. Dia macam ni, awak nak order banyak tak apa. Janji habis. Tamuk duduk hotel tu. Lepas tu awak buat macam tu. Awak buat kat saya tau. Ha, siapa yang tak baik sekarang ni? Okay, yang. Cepat yang. Kita selfie yang. Yang. Cepat yang. Cepat. Tak boleh claim dah lah. Claim yang ni je. Mana acik gitu. Okay. Awak nak ni tadi kan? Beef, smoke. Beef kan? Mana ada? Yelah, saya punya. Okey. Betul. Pizza, air. Golden Summer. Golden Summer. Okay, makan. Saya rasa. Aku ikut semua apa yang dia nak makan guys. Dah nak expire ni, cepat. Kejap. Cepat. Sikit lagi. Sabar. 10 second, 9. Bismillah. 8. 7. Kejap. 6. Janganlah pressure. Saya tak boleh nak fikir. 5. 4. 3. 2. Okey, dah saya ni tu. Kalau mana expired ni? Ada expired sini, cepatlah. Mentang nak tanya pokok nak pegang apa. Yang royak complicated guys kan. Nak makan complicated. Faster Afira, faster. Alright. Guys, dia tak ada quality time guys. Tengok guys. Welcome to Mobile Legends. Nak buka Magic Chess. Tengok siapa main yang patut tutup balik. Tak payah. Stop. No problem. Rumah pemain game, cuti pemain game.
Ubik pemain game, buat konten pemain game. Mau bukakan lagi, akak-akak pula kamera. Ani tak ada quality time guys. Suhu lah, suhu tak ada masa dengan bini. Suhu lagi. Memang aku tak ada masa pun dengan bini aku buat apa-apa. Siap. Ada yang komen, kan lah Fira boleh tahan kepada Ani. Aku tengok pasti. Aku stres tau duduk sembang. Tak stres lagi gini. Beronok. Saya tak tahu lagi. Beronok ni. Awak makan beronok ke? Makan. Kenapa dengan beronok eh? Dia makanan kan? Dia ulat. Kenapa nak? Dia ulat. Ikan dia? Dia ulat. Dia makhluk Allah. Apa yang tak sampai? Oh, musuh record untuk tunjuk mumpul makan ni ke? Ada? Dia record lah. Nyi. Okay, tak payah ambil lah. Tak payah ambil part tu eh tadi. Tak payah ambil. Buat kau buat montaj je. Kita boycott eh Pizza Hut guys. Kita kena makan pizza lokal. Cuba sedap kan? Apa yang saya cakap? Cuba buat macam ni. Awak dah kena pegang lah. Sudah buang. Kita nak sweet-sweet ni sayang. Sweet-sweet, tak boleh ke sweet-sweet? Tak pandai sweet. Tak pandai sweet? Okay guys. Nak sweet-sweet. Okay guys, dah siap makan. Kita cari barang-barang apa yang dia nak lah. Kita masuk balik ni. Kita nak save? Tak. Lepas tu? Dia. Dia nembok, okay? Haa. Okay, kita cari-cari barang sekejap. Awak nak apa? Cepat. Sebelum claim awak habis. Tengok-tengok dulu. Watch awak habis tadi dah. Okay, jom. Kita tengok dulu guys. A few minutes later. Okay guys, kita tunaikan apa yang dia nak. Dia nak main ni. Nak main ni kan? Tak apa, saya faham. Awak nak main benda ni. Betul? Tembak tu. Duit. Tak apa, boleh tembak. Haa, tembak. Haa. Nice. Sikit. Mana duit ni? Saya kata main Safri. Okay. Tembak lah. Wey. Tu. Tembak. Betul lah. Lagi. Ada meeting. Koira bayar makan. Tiba-tiba jumpa dia ni. Pisah. Peace yo. Wah. Nisa YouTuber kan? YouTuber lah ni. Nah ni. Dia diam-diam beli ni. Kita cakap pun dalam apa-apa list tadi tu tak ada pun yang ni. Okey, jadi dua item awak dah claim. Okey. Dia beli ni je. Spek Rio. Okay. Ni sabun. Dah. Dapat dah. Dua item. Set ready claim eh. Okay. Buat okay dulu. Buat okay. Okay. So kita ambil barang-barang. Sebab ke kita boycott Sephora kan. Kita terpaksa lah masuk Watson. Tapi saya tak tahu nak beli apa dah Watson. Alhamdulillah. Sebab barang yang saya nak tak ada. Alhamdulillah. So kita kena pergi Garnier. Guardian. Salah-salah Guardian. Okay, saja kita tekan. Kita ambil barang.
Alright guys, sampai kat sini je lah konten kita pada hari ni. Sorry lah saya penat sikit. Okay, jadi kita tutup konten kita kat sini. Jadi korang tengok lah honeymoon kita orang kat Bali nanti. Okay, ha, kita akan buat vlog kat sana. Jadi tahniah Afira Syafika, aka bini saya, disebabkan 1M followers. Okay, support bini saya, saya EIT. Okay, thank you guys. Jadi for the next content, bye. Assalamualaikum. Oh, yeah. Hey, bangun tidur sekarang, masih ada tu.